bertempat di Masjid Jami' Ar-Rahimah Kuala Kubu Baru, Hulu Selangor siang tadi, penduduk merentang spanduk sebagai tanda protes mendesak projek diluluskan Kerajaan Negeri Selangor itu dibatalkan segera. Siri bantahan secara berterusan sejak 30 Jun lalu, kini berjaya mengumpul 7,000 tanda tangan sebagai tanda protes. Niat dan rancangan untuk membina Kelab Lumba Kuda di Hulu Selangor ini dibatalkan. Kita tidak mahu sebarang development order ataupun perkara pembangunan, rancangan pembangunan dibenarkan oleh majlis daerah ataupun kerajaan yang sedang mentadbir negeri Selangor ini. Dan harus diingat bahawasanya Barisan Nasional konsisten dalam hal ini. Kekesalan disuarakan terhadap sikap kerajaan pimpinan Pakatan Rakyat Selangor. Apa tidaknya mereka sanggup mengetepikan modal insan semata-mata mengaut keuntungan. Patutnya mereka, kerajaan negeri, melihat aset modal insan lebih daripada keuntungan perniagaan. Kerana apa guna kita menjadi sebuah negeri yang kaya raya sekiranya kita melahirkan satu masyarakat muda ataupun pemimpin-pemimpin masa akan datang yang rosak daripada segi institusi dan peribadi. Kami batal! Kami batal! Kami batal!